Kali ini saya bersama dengan Ilyas Fitri, pelakon teater daripada Teater Sanggar. Tajuk teater ni adalah Dari Bintang ke Bintang. Apakah pembabitan dia dalam teater ni? Okey, untuk karakter Dari Bintang ke Bintang ni, saya dapat watak Hang Kasturi, membantu Hang Tuah untuk membunuh Hang Jebat sebenarnya. Konsep yang diperkenalkan untuk kali ini Dari Bintang ke Bintang minima bersederhana, tapi untuk konsep lakonan memang membuat-buat untuk menunjukkan bahawa sifat Melayu tu masih wujud sehingga kini, tapi perlu digunakan secara berakal dan berilmu. Dengan cerita, teater ni bukan teater yang pertama. So ini teater yang keberapa ni cerita? Tak silap saya, Dari Bintang ke Bintang untuk Stephanie Sanggar, Teater Fauzanawi ni telah bawa kali ketiga. Cuma perbezaannya untuk kali ini, semua yang ada untuk hari ini adalah semua student daripada FINAS untuk tahun ni. Tapi berkehendak tinggi, berkemahuan dan cuba untuk membuat sesuatu yang lebih daripada apa yang sebelum-sebelum ni, insyaAllah. Okay, cuba ceritakan sikit tentang kursus Ilyas dapat. Untuk permulaannya, kami belajar di FINAS. Rezeki dapat dua cikgu, iaitu Fatimah dan juga Ibu Fauzanawi. FINAS 2 bulan setiap minggu, then kita sambung daripada basic ke intermediate, and then lepas intermediate 2 bulan kita sambung ke show ni. So selepas proses kelas step by step tu, barulah dapat tahu perbezaan antara pelakon biasa dan luar biasa, iaitu memperkenalkan rasa pelakon yang bukan hanya sekadar meluahkan dialog semata-mata. Pasal Teater Bintang ke Bintang ni, bila ditayangkan? Teater Dari Bintang ke Bintang ni, kita akan mempersembahkan bermula 28 September sehingga 4 Oktober di Sirampai, bermula 9 malam sehingga 11 malam. So tiket-tiket boleh dapat di ITBM di Sirampai, RM30 saja. Dan untuk student dan juga kanak-kanak, iaitu RM20 saja. Okay, jangan lupa support. Jom, oi!